Habis time. Aduh, sayangnya masalah ni. Nama aku bosan lagi ni. Tapi dia orang tadi nak call, tak ada line lah Doktor Al. Kalau tak ada line, beri telefon banyak-banyak. Banyak line? Banyak line. Dahnya, oh, selesai dah masalah. Baiklah, setiap hari Rabu ya, bersama dengan Doktor R. Doktor R.